macam. Ah, buku ini. Ah, dia ni. Ikan daring, buku ini apa? Ah, hari ikan daring. Ah, ugu sali lang wah, tamma ke bandel bandel illa kat. Ah, ugu. Ugu amit panda mah illa kat ni panda ing meri shape kerana pulau ini. Ah, dia ikan daring. Ah, dia. Ah, yang mati na. Anda mata mungkin dah wakkan, mak ayam BMW kaya ke bodoh, mak breakdown na ba. Uba mak masalah anda bayar mata rasmi aduh anda bayar mak mata huruf naya ni uba. Uba mak umur dah bulan anda mak pickan ni anda. Uba mak awal serah mak ayam jalu ye ke party ikut dia na. Bisu uba mata kau ni dek kelo. Party dek kelo naya ni mak. Uba mak one lakh kat gunlon gift dekak denda. Uwu bapa me, uwu, ah uwu macam, uwu dia emang kita lagi la jeep pegi endo ni, ah hari hari ni nama ganda barangko, hari hari nama macam ni, ah me uwu itu apa dia, me macam emang alut, nama dia agak tak, uwu me orang parnasi me hari ni, ayana uga aganiko, min, tai, anu hatrai, hatapai, unsiya panah. Hari ini nak beliaga ni, hari ini mantian nama, hari ini macam. बहुत पिंजित देनार होना है। अनेस जो महात्या किया करी देन्नो को माम पेरे देना कारा है। वे महात्या बहुत पिंजित देना। बड़ा क्लोग उदाउ अक्करे। Huh?